sayang. Ah. Ah, pergilah kami, papa tak nak adik. Papa tak nak. Tangan sana. Kakak, nampak tak? Ma, belakang kau, Ma. Dekat spawn kita dah, Ma. Ya. Yeah. Double kill. Ultra kill. Tangan tak mau tak sini, tak mau tak sini tau. Tak mau tak sini, papa susah nak pusing. Babi. Mana Lin? Budiku. Tunnel. Tunnel. Dah. Idiot. Kau set kat mana? Tahu. Kau set kat mana? Dalam. Dekat L. Macam mana? Mission accomplished. Aku tanya kau set kat mana dekat L. Tak banggang jawapan dia tu. Dalam. Aku nak jadi. Ada tamu adik, tamu adik. Oh, support lagi. Top dia tu. Adik, tengok saya kakak. Adik, tak mau. Tak lah. Ha. Bagi tahu apa? Lah tak tahu. Aku hidup ni. Adik tak mau adik kau apa marah ni kang. Mana main for adik, main for adik mana? Didi.
34. 2 je. Apa yang 2? Bila sebulit tu. Mission accomplished. Mickey simpan. Ha? Ha? Mickey simpan ke? Pikit. Make it. Asal tak make it. Simpan lah. Tahu dia lawan. Fun. Allah, tolong. Double kill.